Hello and Assalamualaikum. Okay, Udin nak beritahu siapa yang belum subscribe Udin punya channel, boleh subscribe dulu. And kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan butang like. Okay, okay, hari ni Udin akan ajar macam mana nak buang junk file dalam PC korang. And kenapa korang patut buang junk file ni? Sebab junk file ni bagi PC korang ni makin slow macam siput. So kalau korang buang, dia akan naikkan performance and dia juga boleh increasekan korang punya storage. Yelah, sebab korang dah delete junk file and storage free korang akan bertambah. Okay, first kali ada 4 step. First kali korang pergi, korang kena type temp. Macam mana nak type tu? Korang pergi dekat start and tulis run. Okay, dekat run ni korang tulis first tu. Okay, ini file yang korang tak perlu dalam PC. Korang boleh delete semua, just Ctrl A, delete, continue. Okay, so kalau yang file yang tak boleh delete ni, korang just skip sahaja. Alright, so second, kita tap balik juga run. Tap yang benda yang tap nombor 2 pula. Okey, ni pun sama, file yang korang tak perlu dalam PC. Buat menyemak je and korang klik Ctrl A juga, delete. Alright, so macam file yang tak boleh delete tu, korang just skip. And cara yang sama juga, run. Korang tak prefer. Okay, okay, Ctrl A, delete and skip kalau tak boleh. Okay, last kali baru korang clean this. Clean this ni, korang pergi dekat this PC. Kalau korang ada dua this, buat dua-dua. Kalau ada satu, buat satu. So kita tekan properties, clean this, clean up ni. Alright, so korang boleh tengok kat sini ada 400 lebih MB. Okay, and tekan yang tu sampah ni sebab korang dah delete tadi kan. Okay, so click OK and delete file. Okay, boleh tunggu dalam beberapa and click continue. Alright, so korang punya storage akan bertambah. Okay, kalau aku tadi bertambah hanya dari 107 ke 108 eh. Sebab tak, aku punya file junk file aku buat setiap minggu delete. So kalau korang dah lama tak delete, dia akan berapa gig lah. And itu saja. Jangan lupa, sebab yang ni kalau korang ada macam CC cleanup tu, tu software sama je. Cuma ini cara manual. Cara manual ni lagi mudah, korang tak perlu download third party software. So itu saja. Jangan lupa subscribe and like this video. Okay, bye bye.